Assalamualaikum semua. Selamat datang ke kelas pengajian Al-Quran tahap 3 bersama Cikgu Faz. Untuk pelajaran minggu ini, Cikgu akan perkenalkan bacaan surah-surah pendek dalam Al-Quran. Surah yang pertama adalah Surah An-Nas. Qul a'udzu bi rabbin nas. Qul a'udzu bi rabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Min syarril waswasil khannas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Seterusnya ialah surah Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbil falaq. Qul a'udzu bi rabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Wa min syarrin naffasati fil 'uqad. Wa min syarrin naffasati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Baiklah, sampai sini saja pelajaran kita hari ini. Untuk latihan minggu ini, cikgu nak awak rekod bacaan surah An-Nas dan surah Al-Falaq. Lepas tu hantar kepada cikgu. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.